Layout hilang ya? Haa, itu update kan, layout aku hilang. Ambil ini. Team match, let's go. First point for the red team. Six kali tiga. Reloading. Cover me. Kanan satu. Depan kau ada satu. Dah matikan. Ada depan kau. Enemy down. Reloading. Depan kau satu. Satu, dua, tiga, kukit dia. Expired! Kill! Reloading! Dah nak mati aku dah game ini. Ui, dah mati. Cover me! Semua hit. Ui. Killing spree for the blue team! Wow! Tengah. The red team is in the lead. It. No mercy. Ada bumbu duduk dua orang. Bapak lah dua orang siap. Mana kiri? Kiri deh. Kira ada seorang kiri. Kiri tu. Oh no. Aduh lu. Mati tu. Kiri. Lulu kiri lu. To win. The red team doesn't have a lot of time lagi, left. Lagi empat.
Depan kena takut. Killing spree for the blue team. Blue team victory. Dah. Apa sih aku main 6? Bravo, ni. Darum.